Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada hari ini, kumpulan kami akan mengupas isu etika yang kritikal, iaitu ketirisan integriti dalam sektor pembinaan. Faktor utama berlakunya ketirisan integriti ini sering berpunca daripada desakan kewangan dan sikap tamak kontraktor yang ingin mengawal keuntungan dengan cepat serta lemahnya accountability pegawai yang berkuasa. Saksikan simulasi kejadian sebenar. di pagi yang cerah, Encik Razali berjumpa dengan bos untuk membincangkan tentang maintenance jambatan maraton. Bos. Oh, hello. bos, saya datang bawa tender maintenance, bos. Jambatan Marathon punya. Ini tender, bos. apa ni? itu tender bos. saya rasa kita guna grade C saja. untung tiga kali ganda lebih le. Great C, job. ah Great C bahaya lah. spesifikasi minta Great A saya tidak boleh menunggu skrin ini. nanti saya gunakan tindakan tata tertib. Ayah bos, jangan risau lah bos. Siapa je nak cek dal ada tiang dalam jambatan tu? Nah bos, lima puluh ribu bos, boleh settle bayar hutang kereta bos. Lima puluh ribu, settle bos. Oh, memang sesak weh ni. Dia sajalah Kau runtuh punya Okay bos, settle bos Di bawah Jabatan Marathon, terdapat kerja pembinaan yang sedang berlaku. Daniel seorang pekerja kontraktor yang sedang membaiki bahagian wayar di bawah jambatan. Eh, buaya ni dah bogel Kalau kena air hujan ni, korang kena letak pintas Tuan! Buaya ni dah besar Kita kena tukar sekarang Ini tanggungjawab kita Kau jangan banyak cakap. Bajet kita tak cukup. Tutup lubang tu sekarang atau kau dipecat. Maafkan aku. Aku cuma kuli. Daniel berlalu pergi dengan sedihnya. Tidak lama kemudian, Setelah itu, kejadian letupan yang berlaku di jambatan maraton itu tersebar. Pembaca berita membuat liputan berkenaan letupan tersebut di studio berita. Berita Gempa. Tiga pekerja maut dalam terjadi runtuhan di Jambatan Marathon sebentar tadi. Siasatan awal bomba mengesahkan punca kejadian adalah lita pintas akibat penggunaan bahan binaan yang tidak menepati piawayan. Susulan itu, pihak SPRM telah bertindak pantas menahan pegawai perolehan dan ketua kontraktor yang terlibat. Kes kini disiasat di bawah Seksyen 17A Akta SPRM 2009 kerana memberi dan menerima suapan, serta Seksyen 23 kerana salah guna kuasa. Haiya, ini macam pun boleh kena tangkap kah? Macam mana lo? Oh, kerja tidak kelino oh, kena tangkap macam ini yo. Oh. Dulu oh, aku, di puncak kuasa. Betul, memang tidak kena tangkap oh, ini macam. Sekarang aku di sini. Dulu harus wai Tidak mampu beli kebebasan juga dan nyawa dah hilang. Aduh. Setelah Encik Razali dan Encik Yu dicekuk, mereka dimasukkan ke dalam penjara atas kesalahan yang telah mereka lakukan tragedi ini membuktikan bahawa apabila integriti runtuh, tamadun juga akan runtuh. Dan itulah kisahnya. Sebagai cadangan, kami menyarankan agar pihak kerajaan memperkasakan akta perlindungan pemberi maklumat 2010, Whistleblower Protection Act. Ini penting supaya pekerja bawahan berani melakukan salah laku atasan tanpa rasa takut dibuang kerja. Dan itu daripada kami, sekian terima kasih.